Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas saya ada ceritakan mengenai seton secara menyeluruh kan. So kita tahu goal untuk seton ni adalah untuk mudah cari, mudah ambil dan mudah letak balik kan. Hari ni saya nak cerita lebih mendalam mengenai shoji kalau kita translate display ataupun dalam perkataan lain orang cakap mieruka iaitu visualization. Dia dalam bahasa Jepun susun ni dia ada perkataan ni dia panggil seiretsu. Seiretsu ni maksud dia susun benda lah dalam line kan. Tapi seton ni dia lain pada seiretsu. Kita kena guna intelligent. Pada video lepas saya ada share kan. First kita kena shiwake. Kita group dulu ikut frekuensi. Second kita kena hyoji. Hari ni kita cuba tengok lebih mendalam mengenai hyoji. Kalau kita pergi Kelang, syarikat kita nampak banyak label kan. Hyoji ni bukan label tu saja. Contoh mudah saya nak share kepada semua. Kalau kita pergi jalan raya kan, kita nampak line di tepi jalan ada, kat tengah ada center line kan. So ikut jalan dia ada center line ni, dia akan ada line kuning, ada line putih kan, ada line putus-putus, ada line straight. Lepas tu dia ada signboard kan. Kalau tengok ada signboard. Signboard ni pula kalau kita pergi highway banyak signboard yang colour hijau kan, tulisan besar kan. Daripada jauh pun boleh nampak. Bawa laju pun kita boleh nampak. Kalau kita ikut jalan biasa dia ada colour biru kan, tulisan colour putih. Kalau kita tengok jalan raya ni, dia punya display kan, boleh kata shoji ni bukan setakat apa yang nampak kat papan saja kan. Jalan pun kadang-kadang ada tulisan kan. Lepas tu kalau kita tengok arrow kan, ada arrow. Dan kalau kita tengok ada speed limit, ada suruh berhenti, macam-macam jenis display supaya perjalanan kita selamat dan smooth. So macam tu juga image dalam seton ni sebenarnya. Kalau kita ingat balik, seton ni dia susun untuk mengurangkan 3 mu kan, mudah, muri dengan murah. Jadi kalau kita tengok contoh di jalan raya tadi ni, dia mengurangkan mudah dengan muri kan. Dia buat line cukup dengan besar kereta kan, supaya kita tahu kat mana kita berada. Otak manusia ni bila kita ada display macam tadi line, kita ada board, secara automatik kita akan start aware dan kita akan follow kan. Kita tahu kat mana kita berada. Dengan tu kita boleh keep kita punya safety dan other safety. Dan benda ni juga mengurangkan masa kita untuk berfikir panjang sebelum kita ambil decision. Seton ni kita boleh implikasi benda yang sama dalam kelang kita, dalam office kita. Cuba kita bayangkan kan, kita bawa kereta kat jalan raya, tak ada line, tak ada any signboard. Apa akan jadi kan? Kalau kita tengok negara-negara yang mundur kan, masih infra yang tak cukup, apa akan jadi kan? Kita kena keep aware, kita kena tengok kereta, kita kena berhati-hati, lebih berhati-hati lah. Dan kita boleh kata banyak kemalangan yang akan berlaku lah kan. Seton ni bila kita susun, kita kena fikir flow. Dengan menggunakan display iaitu hyoji, kita akan boleh selesaikan masalah efisiensi. Banyak sangat contoh-contoh seton ni kalau kita tengok dalam kelang kan. Banyak gambar-gambar dalam kelang kan. Line tempat kerja, dia punya layout. Kalau dia letak tong sampah pun dia ada line kan. Lepas tu filing system. Lepas tu dalam meja pun dia akan ada label. Dekat signboard, dekat activity board, dekat mesin penuh dengan label kan. So kita kena faham tujuan dia bukan nak bagi mudah cari saja kan. Satu lagi yang penting adalah kita mudah nak ambil benda tu dan kita mudah nak pulangkan benda. Benda ni saya rasa banyak orang yang miss out lah. Banyak bila kita buat display or visualization, kita akan fokus untuk mudah dicari saja. Macam nak cari produk kat mana nak pergi store kan, kat mana nak pergi production line sini. Tapi bila kita tengok macam contoh-contoh yang halus, macam kalau kita nak ambil pen dalam meja gunting dalam meja, kita boleh ambil kan, kita buka nampaklah gunting dengan pensel kan, kita ambil. Tapi kat mana kita nak letak balik? Part ni saya rasa banyak orang yang miss lah. Kalau kita tengok dekat gambar sini, kita boleh nampak lah kan, dia panggil keisekikan. Ini satu konsep yang sangat mudah. Maksudnya bila kita letak satu barang, kita trace dia kat belakang ni. Kalau tukul tu dia ada trace tukul. So bila kita nampak tukul, kita ambil tukul. Bila kita nak letak balik, kita nampak kat mana kita nak letak balik kan? So mudah letak balik. So kita mudah ambil, kita cari dengan cepat dan kita ambil dan kita tahu kat mana kita nak return. Benda ni adalah set. Sama dalam meja, contoh gunting ke, pensel ke. Kalau tengok ni contoh gambar kat sini, kalau kita buka laci ni, dia akan buat macam tempat dia panggil dampla kan, dia guna plastik, dia tebuk. So memang elok-elok boleh letak gunting, boleh letak pensel, supaya kita buat benda tu tanpa berfikir pun kita boleh ambil dan kita boleh letak balik. Kalau filing system macam mana kan? Filing system selalunya kita ada label kan, tulisan yang besar, cantik, putih. Tapi kita nak ambil, kita nak letak balik. Kadang-kadang kalau kita tengok kan terabur kan, kita ambil file yang ketiga, mungkin kita letak balik lepas file yang keempat kan. Selalunya untuk mengelakkan benda perkara begini, dia orang akan letak satu line tu dekat rak tu, file dia akan cross line. So bila kita ambil, bila kita balik, kita tahu line tu bersambung kan tak. Benda-benda yang mudah ni sangat menarik lah kan. Dalam seton kita boleh implikasi dan learn about macam mana nak kurangkan mudah dalam kerja kita. Dan
Satu lagi benda yang sangat penting adalah bila kita buat display, mestilah jenis font, size font kan, color code, mestilah standard kan. Benda ni juga akan related to seketsa nanti. Kita kena decide. Selalunya dia ada color code dia. Contoh, kalau kita tengok dekat sini, dia ada color code untuk line dan tempat kerja. Tempat kerja selalunya color hijau. Kalau tengok kat Jepun, dia letak color hijau. Ada line color kuning, ada tempat yang color orange. Lepas tu dia ada color hitam. And then ada juga tempat-tempat yang stripe color kuning, stripe putih macam sekarang ni lah. So color code ni adalah standard sampai ada produk yang dia orang jual lah kan. Selalunya kalau kat manufacturing, dia panggil Pankinori Accent. Ada tempat yang memang dia cat lantai dia. Dia guna beli cat, dia lantai dia cat. Tapi itulah bila guna cat ni masalah dia, kalau salah leceh lah kan, nak kena padam balik. Masa saya dulu buat 5S, kita banyak cat ni kita cat yang belakang je. Tapi bila kita nak buat line tu, kita akan guna tape. Dia ada tape color macam tadi, color kuning, color stripe. Kita akan guna ikut tempat lah. Contoh macam tempat-tempat yang macam kita nak beritahu tempat dia bahaya. Contoh bawah panel elektrik contoh kan. Kita akan letak petak color yang stripe. Color kuning, color orange kan. Lepas tu macam pemadam api. Kita akan letak petak ni tempat dia. Walaupun dia terapung pun, kita akan letak dekat bawah dia lah. So dulu yang sensei saya ni, dia akan cakap lah, line ni macam wall lah. Line wakabe kan. Macam jalan tu ada line kan. Kita tak boleh pijak line tu. So macam ada wall lah. Tempat kerja pun ada wall. Benda-benda ni adalah asas dalam seton. Selalunya masa kita buat seton ni, kita nak display ni, kita kena tengok lah scale juga kan. Ikut kawasan juga. Macam selalunya kalau peringkat awal nak bagi mudah, kita akan start daripada tempat yang kecil dulu. Okay, start dengan tempat kerja sendiri dulu. Meja. Macam kalau dekat production line tu, kita akan fokus dekat rak dia, kat machine tempat dia buat kerja kan. Slowly kita akan bawa ke scale yang lebih seluas. Contohnya layout yang lagi jauh lah kan. Kalau store, kita kena buat map. So benda-benda ni kita kena buat step by step. Macam saya cakap, 5S ni dia Zengi Sangkaung tu, dan dia kena, orang cakap apa, dalam keadaan yang spiral lah kan. 3S tu kena keadaan yang spiral. Dalam seton ni boleh kata banyak trial and error jugalah kan. Sebab bila kita buat awal-awal, kita buat line, contohnya lah kita buat line, kita akan nampak kat mana nak tarik jalan, tempat kerja kat mana, tempat letak stok, contohnya nak letak raw material kat mana. Kita tak boleh nak buat line sebab kita tak tahu banyak mana. Kadang-kadang banyak, kadang-kadang sikit kan. Tak boleh nak decide. So akan ada banyak problem yang kita nampak dekat situ. Kita tak boleh nak display, kita tak boleh nak menyerukat lah kan. Maksudnya kita akan nampak satu masalah baru kan untuk discuss. So kita kena predict banyak mana, besar mana. Macam label kat file semua tu senang. Tapi kalau kita fikir file pun sebenarnya susah. Kalau kita tengok file pun, dia kita letak file, ada salesman dia letak quotation semua campur by client kan. Ada juga dia pecahkan quotation satu file kan. So mana yang sesuai kan, mana yang lebih efektif. Benda ni sebenarnya dia tak ada satu jawapan. Dia kena discuss dalam company tu mana yang paling efisien untuk semua kan. Tapi kalau kita dah boleh buat 5S seton ni dengan yang baik, kita akan nampak tempat kita sangat kemas dan tersusun kan, dan kita akan rasa bangga. Jadi takat sini dulu lah seton Hyoji pada hari ni. Saya akan explain mengenai Santeka pada video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum dan salam sejahtera.